Okey, hari ni hamba petang ni hamba ada nak tunjuk video tentang cabaran dan dugaan semasa bot dan layang Kuala Terengganu nak keluar ke laut. Kita tengok musim gelombok sikit ni. Musim angin ni ada lagi. Kita boleh tengok lah keadaan motor dia gana-gana. Jangan lupa subscribe, like dan share, okey. Petang ni gelombang ada di muka Kuala tapi tak sekuat macam bulan 12 lah. Hari ni dah 19 bulan 1. Mana gelombang dia tak sekuat bulan 12. Hari tu boleh tahan, hari tu kuat dia. Okay, ni kita tengok motor Medang eh. TRF 1413. Nombor plate dia. Kita boleh tengok motor orang Sabah Takir. Tiga buah tadi tu, maknanya daripada tadi sampai sekarang ni motor orang Sabah Takir eh. Tiga buah.
Okay, ni ada motor cuba masuk daripada laut ke Kuala Terengganu, ke muka Kuala lah. Kita boleh tengok macam barang dia musim gelombang ni. Motor 3-4 eh. RF 1347 motor 34. Kita ada dua buah eh. Hampir-hampir tu. Kita tengok. Dua buah motor warna kelabu ni dia keluar ke laut, yang motor warna kelabu tu tinggi pun ialah masuk. 2-3 masuk, 3-4 keluar. Okay, ni ada sebuah lagi motor ni kat garik dah ni. Hari ni hari Jumaat petang. Ni motor lah keluar kalau petang ni. Lepas tu insyaAllah dengar-dengar kata malam ni ada gana keluar malam. Dan esok lah, esok hari Sabtu insyaAllah ramai kat keluar lah. Jadi kita boleh tengoklah di gelombang Muka Kuala, tengok cara-cara setiap motor mengarungi lah mana cap barang ni. Ni motor buka tunda. Kita boleh tengoklah buka tunda ni lawang aruh di Kuala Terengganu. Takut kalau hamba ni, hamba tak pergi. Hamba takut. Tapi sesek laut ni memang berani lah. Memang berani sesek laut ni. Kalau hamba, hamba tak pergi laut. Kalau musim-musim gini lah aku cah takut. Tapi menuju lah hamba mabuk. Hamba mabuk laut. Kalau tak hamba pergi dah. Tapi tak musim gini lah. Kalau musim gini minta jawab lah hamba pergi.
Tak berani, tak sanggup. Tapi saya kelaut ambil respect, memang berani. Jangan lupa like, share dan subscribe, okey? Jangan lupa support channel Amber. Assalamualaikum.